Okay, ada satu set rim kena apa, repaint cat dia. Okay, so color dia dah buruk lah. Color dia tengok memang dah buruk. So kita nak cat balik, cat bagi sampai nampak lawa. Nanti kita tengok proses step by step. So pakai kertas pasir bagi supaya cat-cat nanti kita cat balik rata sikit. Okay, so update yang rim motor tu kita dah siap repaint balik daripada buruk. Tengok, kita dah repaint balik repaint balik, restore balik. Mana yang rosak kita dah bagi balik. Okay. Okay, so kalau kita nak buat rim kat kita pun boleh, rim motor pun boleh, rim kereta pun boleh. So kita jumpa next video, right?